Hi guys, hari ni Chef ingin nak tunjuk cara membuat ice jelly ataupun dipanggil IU Bing. Ia merupakan manisan yang asal dari negara Taiwan ya, Taiwan. Bahan-bahan yang perlukan ialah sebok ice jelly, and then longan, and then laici, asam boy, dan buah lemon. Cara nak buat dia senang je. Kita kena tuangkan sebuah ais jelly ke dalam air dahulu. Bukan air masak ya, air yang biasa. Kita tuangkan dulu dan larutkan dia. Kemudian baru kita start buka api. Kita kena terus kacau supaya sebuah dia tak tenggelam di bawah ya. Okey, terus kacau sehingga dia mendidih. Kalau sebuk tu semua sudah larut, kita boleh stop kacang pun okey. Kita cuma tunggu sampai dia mendidih sahaja. So, macam ni sudah dekat-dekat nak okey dah. Okey, kita boleh tutupkan api dan masukkan ais jelly ini ke dalam mangkuk plastik ini. Satu mangkuk ni Chef masukkan dalam lebih kurang separuh penuh sahaja ya. Nanti kita nak letakkan barang-barang lain dekat atas jelly ini. Kita boleh masukkan ais jelly itu ke dalam peti ais ataupun dibiarkan di atas meja sehingga 1-2 jam ya, supaya dia beku. Sekarang kita tuangkan air dari tin longan dan leci dan sedikit air gula juga. Ais jelly yang telah beku ni kita masukkan lemon slice ya, kepingan lemon. Kemudian kita masukkan longan dan laici. Ikut sukalah kita nak masukkan satu cawan tu, satu biji ke dua biji ke, okey saja, ikut kita punya suka. Masukkan asam boy dan juga jus-jus yang kita campurkan tadi. Masukkan jus-jus tu sehingga dia lebih kurang dalam 3 suku penuh pun sudah okey. Supaya nanti kita boleh masukkan ais dan makan. So, sudah siap manisan untuk hari ini. Kalau dalam cuaca yang panas-panas macam ni, sedap kita makan dengan ais ya. Okey, terima kasih. Tolong follow kami dan share video ini kepada kawan-kawan anda. So, selamat mencuba dan see you guys.